TV KPM Assalamualaikum. Ni Cikgu Zaimi ke Cikgu? Waalaikumsalam. Tak. Ya Azhar. La ilah, ilaha illallah Cikgu. Saya mencari Cikgu puas. Saya pusing-pusing cari Cikgu. Apa Cikgu kat sini Cikgu? Saya tengah kusyuk mewarna ni. Membuat catan. Okey. Baik Cikgu. Cikgu hari ini kita nak belajar pasal lukisan ke Cikgu? Ya Azhar. Uh -huh. Okey. Hari ini azhar dan ya. anak murid cikgu ya. dan semua yang berada di rumah akan bersama-sama mempelajari tentang catatan sejarah ah uh, catan berkaitan dengan alirannya okay, aliran catan seni catak aliran dalam yeah. baik ah uh, saya sudah lega dah cikgu ada dekat sini puah mencari tadi kan ah hmm. uh, mana cikgu kita mana cikgu kita <laughs> baik kepada anda semua sekarang anda sedang menyaksikan teras didik TV KPM macam biasa bersama dengan saya yang seperti cikgu sebut tadi kita nak belajar ini berkenaan dengan pendidikan seni visual cikgu eh Yeah, uh, seni to. catan Tapi orang kata tak kenal maka tak cinta Cikgu dah ada Siapakah hmm. namanya uh, Jom kita saksikan video profil guru ini dia kita bersama dengan cikgu Zaimi Zainal Abidin yang penolong kanan pendidikan khas sekolah menengah kebangsaan Putrajaya Presin 18 dalam kurungan 1. Ah ya, ha, itu dia dengan 14 tahun pengalaman mengajar cikgu eh. Ya alhamdulillah dah 14 tahun dah sedar alhamdulillah, tak sedar. Alhamdulillah sedar tak sedar. So ni semua ya. lukisan ni cikgu yang lukis ni lah masa 14 tahun ni cikgu. Yang ini actually uh, just recently uh -huh. lah baru-baru ni saja ya. melukis um, yang yang bersesuaian dengan topik kita hari uh -huh. ini. Okey. Uh, sebelum-sebelum ni uh, saya tak bawa lah. Hmm. Uh -huh. Okey, itu dia. Baik, cikgu. Tapi sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran kita, cikgu. Uh, saya yeah. pun tak sabar sebenarnya nak melukis, nak belajar melukis ni. Walaupun tangan ni kekok, cikgu. Uh, kan? Kalau kaki, kalau tak pandai membelah, orang kata kaki bangku. so, tangan sini, tangan bangku, cikgu. Tak pandai nak melukis. <laughs> Tapi sebelum tu cikgu, seperti biasa kita nak kena ingatkan tadi kita nak kena sentiasa membudayakan norma baru. Yang Betul. mana kita masih dalam uh, fight dengan uh, pandemik COVID-19 So, kita menjaga penjarakan fizikal seperti yang kami lakukan yang mana kami memakai pelitup muka juga dan sekarang juga kita, uh, cikgu kita ada gel pembasmi kuman ataupun hand sanitizer untuk kita gunakan untuk pembasmi kuman Silakan, cikgu ah yeah. ha, itu dah pandai di rumah kalau ada sanitizer boleh gunakan kalau tak ada boleh basuh dengan tangan eh, boleh basuh dengan air dan juga sabun okey cikgu dah guna saya pun dah guna baik cikgu lepas kita guna kita boleh buka pelitup muka okay. alright okey so bila dah buka pelitup muka simpan di tempat yang sepatutnya. Ha, jangan buang merata rata itu dia. Baik, cikgu pun simpan dalam bekas cikgu. Okay. Saya pun simpan dalam bekas saya. Kemudian kita letak elok jangan buang rata rata Baik, cikgu kita nak bercerita berkenaan dengan seni catan ni cikgu. Sebenarnya apa yang dikatakan seni catan ni cikgu? Okey. Uh -huh. uh, baiklah Azha. Yeah. Okey. Uh, untuk mengetahui apa yang kita nak belajar pada hari ini. Uh -huh. Okey. Um Mari bersama-sama dengan cikgu. Yep. Okey, uh, kita lihat pada uh, subjek hari ini ialah pendidikan seni visual ya yang akan cikgu Zaimi sampaikan kepada okay. uh, semua uh, penonton di rumah dan mm -hmm. juga murid. -murid. Yep. Okey, uh, dalam uh, pendidikan seni visual ni yep. uh, di tajuk 3 ya Azha yep. kita ada tajuk seni catan. Tajuk seni catan ni yep. sangat besar. Mm -hmm. Dia akan menceritakan sejarah seni mm -hmm. dan juga uh, aliran seni mm -hmm. tapi pada hari ini kita yep. akan belajar aliran dalam seni catan barat. Ah, aliran yeah. dalam seni catan barat cikgu. Yes. Tapi cikgu ada kawan kita WhatsApp cikgu. Yeah. Kata dia saya pun nak belajar juga. Yeah. <laughs> <Macam> <laughs> tu. So saya nak bersilakanlah kawan-kawan kita cikgu yeah. di Google Meet untuk masuk ke dalam studio. Marah ada orang ni tak ajak dia orang belajar wow. sekali. Baik kita persilakan rakan-rakan kita ada daripada sekolah menengah kebangsaan Putrajaya Peris 181. Ni anak murid cikgu kot. Ya, uh, right. okay. Dan juga Sekolah Menengah Pendidikan Khas Persekutuan Pulau Pinang. Apa khabar semua? Sihat ke? Rakan-rakan okay. rakan kita di Google Meet. Untuk pengetahuan yep. Azhar, mm -hmm. anak-anak murid uh, Cik okay. Zaimi hari mm -hmm. ini uh, ada yang di kalangan um, uh, kurang upaya pendengaran yep. dan mm -hmm. juga ada yang normal kerana mm -hmm. mereka berada dalam kelas inklusif. Okay. Jadi mereka bergabung dengan mm -hmm. uh, murid yang uh, normal yep. dan juga pendengar. Uh, Uh, kurang upaya mm -hmm. pendengaran. Okey, so yeah. kalau macam tu kalau kita nak tanya apa khabar macam mana cikgu? Apa? Apa? Khabar. Khabar. Yeah, okay Okey, kita test khabar. eh. Apa? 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 Khabar. Yeah, fine. Ah, ah. okey. Kita nak tengok adik-adik kita semua. Okay. Apa khabar? Dia apa faham khabar. tak? Khabar. Ah, tu dia orang senyum cikgu maksud ah. Tu maksudnya dia orang kata sihat. Sihat cikgu. Baik, okay. sihat semuanya. Oh, okay, sihat bagus. semuanya. Alhamdulillah. Seronok ini eh. kita dapat bersama dengan rakan-rakan kita daripada uh, Sekolah Menengah Kebangsaan Petrajaya 181 dan juga Sekolah Menengah uh, Pendidikan Khas Persekutuan Pulau Pinang. Baik, cikgu. Kita, yap. Okey, cikgu, boleh kita cikgu perkenalkan rakan-rakan kita uh, yang bersama-sama kita pada pagi ni, cikgu? Baiklah Azhar. Okey, yep. kita a uh, mula berkenalan dengan mm -hmm. uh, anak murid uh, Cikgu Zaimi. Yep. Okay. Uh, yang pertama Nur Adila. Okay, Adila boleh kenalkan diri. Kenalkan diri. Uh, on microphone Adila. Adila dah on microphone ke? Nur Adila. Ah, eh? ha, Nur Adila. Boleh dengar ke? Okey, silakan adik Nur Adila. Ah, <laughs> uh, Nur Adila. Ha, okey, Adila sign wak. Uh, mm -hmm. macam ni. Mm -hmm. Okey, Adila. Okey. Nama awak. Baik, kan? cikgu mungkin cikgu boleh kenal kat cikgu saya rasa mungkin uh, Adila. Dia orang, Adlin. Dia Adlin. Sorry, gelas. Adlin. Mm -hmm. <laughs> okey, kita mula dengan Adlin, yep. okey. Uh, itu ialah Adlin dari mm -hmm. SMK PP Putrajaya Pisin 181. Yep. Okey, seterusnya ialah uh, Darwish mm -hmm. dari SMK PP 181. Mm -hmm. Darwish perkenalkan diri. Silakan Darwish. Ha. Silakan say hi. Ah. Ha. Adakah mereka tak dengar kita? Okey, okay. Uh, okay. Syazril mm. Farhan. Mm -hmm. Seterusnya ialah Syazril Farhan. Yup. Okay. Nama murid saya yang seterusnya. Okey, okay. yang okay, seterusnya ialah Hana. Okey, kita okay. ada Hana. Siti Hajar. Okay. Dan Syazril Farhan juga. Alia. Alia, okey. Baik itu dia, enam pelajar ataupun rakan-rakan yang akan bersama dengan kita pagi ini untuk subjek pendidikan seni visual dan topik kita pagi ini seni catan. Baik cikgu, kita nak teruskan kelas kita, saya pun tak sabar cikgu. Sebenarnya nak belajar melukis. Kecil-kecil minat melukis cikgu, tapi tak pandai orang kata. Okey, silakan cikgu. Tak apa, seni itu, bakat tu kita boleh berlatih sampai kita pandai. Baik cikgu. Okey kita teruskan dengan tajuk kita airan dalam seni cihatan barat. Mm -hmm. Okey. Uh, kalau kita lihat eh ya, seni cihatan tingkatan 4 yep. ni, mm -hmm. dia berfokus kepada uh, abad ke-14 sampai ke abad ke-19. Yep. Okey. Uh, maksudnya dah lama berkurun dulu mm -hmm. uh, bermula di uh, Perancis yep. kalau uh, bermula di Eropah lah di mm -hmm. Barat lah. Mm -hmm. Okey uh, seni uh, catan ini yep. okey berkembang dalam kalangan golongan uh, pemerintah biasanya. Mm -hmm. Okey pemerintah uh, dahulu yep. okey uh, di gereja, aristokrat uh, golongan pertengahan dan juga persendirian. Yep. Okey kalau uh, Azhar mm -hmm. Tengoklah pada uh, sejarah dulu-dulu kalau yep. kan di mm -hmm. gereja tu ada banyak seni um, yang menunjukkan catan dekat betul dalam uh, okay, dalam Mungkin ukiran ah uh, iya mm -hmm. betul okay. Uh, mereka juga melakukan catatan di uh, cermin cermin yeah. gereja tu kan mm -hmm. okey uh, pada zaman dahulu ni uh, mereka membuat uh, seni catan ni yep. hanya di dalam bangunan. Oh, okay. Ya, hanya di dalam bangunan uh, uh -huh. pada awal paling awal sekali. Ya, yep. okey. Okay. Baik, itu dah cikgu. Tadi kita dah tengok berkenaan dengan pendahuluan yeah. berkenaan dengan seni catan. Kita nak tahu juga sebenarnya cikgu apa kata-kata rakan-rakan ataupun adik-adik kita berkenaan dengan seni catan ini. Jom kita saksikan rakan-rakan uh, kita berkenaan dengan pandangan mereka terhadap seni catan. Silakan. Saya suka lukisan. Nanti tingkatan lima saya akan buat lukisan. Ha? Ya, ya. Okey, itu dia pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan seni catan... Yang mana pandangan daripada murid berkeperluan khas. Ah, itu dia kita dah dapat dengar kita dah dapat dengar daripada cikgu tadi dan juga adik-adik kita berkenaan dengan seni catan. Dan tadi cikgu ada sebut berkenaan dengan seni catan... ni kalau kita tengok sejarah, gamai uh, ataupun banyak digunakan dalam pembangunan, maksudnya yeah. di UK, dekat bangunan kalau kita tengok bangunan-bangunan sejarah cikgu. eh. Yeah, betul. Ah, okey, itu antaranya. Baik, cikgu kita nak teruskan sesi pembelajaran kita, cikgu. Okey, seterusnya uh -huh. kita Jelaskan apa maksud aliran dalam yep. seni catan barat. Yep. Okey, maksudnya Azhar, mm -hmm. haluan gaya tertentu dalam menghasilkan karya. Yep. Aliran ini mm -hmm. wujud mengikut peredaran masa dan zaman yang berperingkat. Okey, yep. maksudnya pada masa ini aliran apa yang wujud? Mm -hmm. Seterusnya aliran apa pula? Ya. Yep sebab seni pada zaman dahulu ini dia berkembang secara berperingkat. Uh -huh. Okey. Kita lihat pada objektif pembelajaran okey. Azhar dah pening tu. Jangan uh. risau. Mari kita fokus <laughs> apa yang sebenarnya kita nak belajar hari ni Azhar. Jom cikgu, baik cikgu. Okey. Dari segi persepsi seni ya, uh -huh. uh, menjelaskan maksud aliran Uh, dalam seni catan Barat, ya. apa itu aliran? Mm -hmm. Okey, kita tak faham nanti kita belajar. Menyenaraikan nama pelukis aliran seni catan. Iaitu aliran Impresionisme mm -hmm. sahaja untuk hari ini. Yeah. Sebab so, aliran ada banyak aliran. Mm -hmm. Jadi kita fokus pada Impresionisme sahaja. Yeah. Okey ekspresi seni ni ialah yang Azhar tak sabar nak tunggu nak melukis tu Betul, nanti. Betul Bersama dengan murid-murid <laughs> nanti. So masa ni nanti kita akan tunjukkan mm -hmm. kehebatan masing-masing. Mm -hmm. Macam mana mereka impress yeah. orang semua dengan lukisan. Impressionisme. Yeah. Mm -hmm. Okey apresiasi seni ialah apabila mereka dah siap lukisan mereka dan mm -hmm. mereka mempamerkan lukisan mereka uh, untuk uh, diapresiasi, apresiasi yep. okey untuk dihargai oleh semua orang mm -hmm. okey pameran ni uh, bukan saja dalam pameran yeah. seni dalam bangunan uh -huh. di luar bangunan boleh juga secara maya. Ah, yeah. itu dia baik mm -hmm. itu antara yang kita dapat kita akan belajar hari ini antara objektifnya terhadap seni visual ini sebenarnya saya memang tak sabar sangat cikgu yeah. nak mengekspresikan ah <laughs> kan ataupun cikgu kata impression tadi cikgu ah yeah. kan? kan gaya seni impression tadi tapi anda semua boleh ready kertas, boleh ready pen, boleh ready watercolour semua kita nak color nanti kejap lagi dan kita nak berhenti rehat seketika kembali selepas ini KP Bersama dengan saya Azhar Helmi dan sekarang kita nak belajar pendidikan seni visual untuk topik uh, seni catan. Baik, tadi cikgu dah kongsikan berkenaan dengan objektif kita nak belajar untuk seni catan ni yeah. dan cikgu ada cakap seni catan ni ada banyak sebenarnya tapi yeah. satu je yang kita nak belajar adalah impressionisme ya yeah, betul ataupun kalau sebab tadi kita tengok trivia dia antara perancis yang pelopor juga disebut jenis cikgu impressionisme ya yeah, impresionisma <laughs> betul jadi kita kan okey baik cikgu okay. teruskan uh, kita punya kelas okay. kita cikgu kita teruskan dengan uh, kelas kita uh -huh. okey uh, tajuk hmm. yang mesti anda Uh, tahu ni uh, tentang uh, aliran barat ini yep. ialah uh, mempunyai uh, beberapa aliran okey mm -hmm. yang pertama ialah renaissance uh, baroque Uh, Rococo, yep. okay, uh, 1710, 1710 sampai uh, 1790, mm -hmm. okay, Neoklasisma, and uh, Romantisisma, Naturalisma, Realisma, dan uh, impressionisma mm -hmm. okey uh, okay. kalau bahasa perancis tadi sebut impressionisme, impressionisme. ya yeah. <laughs> okey itu memberi kesan eh impressionisme yeah. ni sebenarnya dia memberi kesan pada uh, pelukis tu dan juga orang yang melihat lukisan itu sebenarnya mm -hmm. impress eh impression mm -hmm. okey kita uh, pergi kepada ...slide yang seterusnya. Ya, cikgu. Okey. Yang pertama, okay, aliran seni ini mm -hmm. adalah yang terpenting. Eh? Ya. Adalah satu revolusi kerana ada karya yang berbeza. Okey, berbeza. Okey, macam yang cikgu beritahu tadi. Okay, uh, dahulu kan lukisan kita buat dalam bangunan, kan? Ya, cikgu. Okey, tapi ini uh, mereka membuat satu revolusi. Okey, revolusi uh, karyanya berbeza ya. dari segi... Mari kita tengok apa dia. Okey, media cat minyak. Sebab zaman dahulu ada cat minyak. Okey, zaman sekarang ada uh, akrilik. Akrilik itu yeah. bermula daripada tahun uh, 1900. Okey, okay. cat minyak lebih kurang uh, 1800 tahun ini. Mm -hmm. Dan seawal sebelum tu lagi sehingga 1800. Yeah. Sebab seingat saya uh, Claude Monet meninggal uh, lebih kurang Tahun macam itulah 1800 oh, okay. something. So, uh -huh. gaya unplanned air dihasilkan luar bangunan. Yep. So, inilah kelainan yang ada uh, untuk aliran impresionisme ini. Uh -huh. okay, mereka melukis berdasarkan visual yang dilihat. Yep. Contohlah Azhar. Uh -huh. Azhar suka tak pergi tepi laut? suka sangat okay. Cikgu. Kita Ada... pun sekarang berada dekat tepi tasik jugak. <laughs> Bayangkan kita dekat tepi tasik ya. Yeah. Okey. Kalau kita pergi tepi laut tu kan, mm -hmm. tapi pada zaman dahulu kamera tu susah mm -hmm. kita nak dapat. Betul, Jadi cikgu. apa yang mereka buat? Mereka akan lukis. Lukis balik. Ya, yeah, mereka akan lukis untuk mereka uh, capture yeah. eh untuk mereka rakamkan memori tersebut. Mm -hmm. Jadi lukisan tu dia buat di luar bangunan. Ha yeah. uh, untuk merasai apa? Apa yang sebenarnya berlaku kat situ. Mm -hmm. Jadi uh, lukisan tu sebenarnya dia mementingkan suasana, cahaya. Yeah. Okey, uh, lebih daripada uh, lebih daripada dia punya struktur itu sendiri. Mm -hmm. Okey, dia lebih pentingkan warna dan cahaya. Okey, dan kalau tengok uh, dia Impressionisma ni dia tak ada susunan yang uh, mungkin betul kalau tengok lukisan ya. yang uh, contoh yang saya buat ini mm -hmm. semua ialah daripada impressionisma. Okey. Okey. A uh, okey murid-murid boleh tengok kan okay. lukisan ini. Okey impressionisma ini, uh, dia tidak ada garisan yang tepat. Okey uh, dan uh, sangat penting pada Waktunya, waktu ya. malam ke siang uh -huh. ke sebab cahaya tu. Uh -huh. Okey, Dan seterusnya, teknik dia palitan warna secara spontan. Maksudnya, okay. letak aja. Okey, ha. so istilah dia macam tak ada rules lah cikgu? Tak ada rules, ya. Okey, yeah. so maksudnya boleh. Sebab kadang-kadang kalau nak melukis kan, kadang-kadang ada orang very particular. Dia sangat yeah. sangat uh, terperinci dari ha -ha. sudut uh, kiraannya, garisannya, yes, mesti itu betul. Itu dah pergi ke aliran lain pula. Okay. Tapi untuk aliran impresionisme uh -huh. ini, uh, kita buat secara spontan fokus yep. warna mm -hmm. cahaya mm -hmm. okey cahaya dan pantulan cahaya yep. dan kesan eh yep. kesan pada objek, objek. Mm -hmm. okey dan menggunakan warna yep. penggenap mm -hmm. untuk menghasilkan bayang yep. okey warna penggenap mereka dah belajar masa tingkatan 1 dahulu mhm mm okey dan warna ni uh, lukisan ni kalau Azhar tengok yep. lukisan saya tak ada bercampur dengan warna hitam yang solid color warna hitam ya. aa, tak ada uh -huh. okey tak digunakan uh -huh. tetapi untuk hasilkan warna hitam itu uh -huh. kita aa, mereka akan campurkan semua warna oh. untuk menghasilkan warna ya. hitam. Adakah ada perbezaan cikgu dengan kita mencampurkan warna-warna lain untuk menjadikan warna hitam atau tidak? Ya ada perbezaan dengan... kerana okay. aa, pelukis ya, ya pelukis yang menggunakan aliran impressionisme ini uh -huh. okey mereka percaya bahawa warna hitam sangat kurang cahayanya oh, ha okay. jadi mereka sangat pentingkan cahaya yeah. so mereka nak uh, pada mereka hitam itu macam tak natural lah macam okay. uh, so tak nampak macam real kan uh -huh. mereka pentingkan cahaya cahaya pencahayaan yeah, pencahayaan tu, yeah. uh -huh. jadi itulah gabungan warna sangat penting ya yeah. okey Mari kita tengok siapa pelukis dia. Alright. Ha, orang yang melukis ya. Eh? Pelukis mm -hmm. macam yep. ni. Pelukis Impressionisme ialah mm -hmm. yang pertama Alfred Sisley, uh, 1839 hingga 1899. Okey, ini ialah uh, Claude Monet. Yep. Okey. Pierre Auguste uh, Renoir. Mhm. Mm Okey. Dan seterusnya. Okey, yang mana satu awak rasa? Uh, yang mana satu agaknya kan? Mari kita tengok yang seterusnya. Okey. Okey, ini dia Alfred Sisley. Alfred okay. Sisley. Dia lahir pada 30 Oktober. Yep. Okey, tahun 1839, mm -hmm. 39 dan lahir di Perancis, mm -hmm. okey, menghasilkan karya secara en plein air. Maksudnya dia luar bangunan. Ya. Di luar bangunan. Yep. bangunan okey, di luar kawasan. Mhm. Mm okey, uh, ini ialah hasil-hasil karya yang uh, mesti awak tahu, okey uh -huh. sekurang-kurangnya, sekurang-kurangnya untuk SPM nanti, yeah. awak mesti, mesti ingat tiga, tiga lukisan, okey tiga lukisan, sekurang-kurangnya lah. Tapi yeah. kalau boleh uh -huh. ingat semua, okey oh, macam okay. mana nak ingat tu, macam mana nak ingat, yeah. Okey, macam mana nak ingat, caranya ialah dengan membuat lukisan. Okey okay, imitasi. Mm -hmm. Ha imitasi maksudnya kita tiru. Bila yep. kita tiru kita feel kita rasa masa yep. kita lukis tu kita rasa dan kita boleh ingat ya. Mm -hmm. Okey. Baik macam lukisan-lukisan hasil karya terkenal ni Adakah para pelajar mesti ingat juga tahun-tahun. Uh, cikgu? Okey. Uh, biasanya mm -hmm. untuk soalan SPM yep. okey uh, tahun ini dia akan sekalikan dengan uh, tajuk lukisan itu. Yep. Uh, dia tidaklah begitu um menguji sampai macam tu sekali yep. jadi janganlah risau mm -hmm. uh, tentang uh, tentang yang tahun ini yep. okey um dia akan akan keluar mm -hmm. tapi bukanlah dengan uh, tajuk tahun mm -hmm. sekian biasanya dia akan terus satu set saja. Okay. Kisah ni tahun ya. ini okay. dia tak dia tak tricky sampai okay. macam tu. Okey, alright, faham. Selalunya lah <laughs> cikgu tak yang Tapi boleh baca. dia baru dah seronok yeah. tadi kan alamat tu janji-janji pula. Selalunya so, lah kebiasaannya. Ya. Baik, macam kita tu. nak tanya juga ada-ada kita di Google Meet semua masih okey lagi. Rakan-rakan kita Ah, dia kata okey. So rakan-rakan uh, kita pun jagi kita, tu kata-katanya nanti akan ada lah. Uh, kan kita akan ada aktiviti bersama dengan mereka juga untuk yeah, melukis. Ah, tapi kita nak teruskan dulu, cikgu. Ya, yeah, kita mm -hmm. teruskan dengan uh, pelukis seterusnya. Yep. Okey. Oh sorry, yang tadi tu uh, Alfred Sisley. Okey, mm -hmm. ini antara lukisan yang telah dia hasilkan yep. pada tahun 1877. Okey. Mm -hmm. uh, macam mana nak sebut ni? Lesson au point de jour. Lesson au point de jour. 18 1877. Ya. Yeah. Okey, ini lukisan dia awak ingat ya? Okey. Okey, ini, ini adalah hasil, hasil karya dia, Alfred Sisley yeah. juga. Ya, yeah, betul. Mhm. Mm Molise -hmm. were at at Hampton Court morning mm -hmm. 1874. Okey, ini lukisannya. Okey, seterusnya Claude Monet. Okey, Claude Monet menghasilkan karya yang terkenal iaitu ya iaitu water lilies water lilies uh -huh. ini um, dan impression sunrise sebenarnya cikgu ada hasilkan uh, okay. satu karya water lilies yang lebih kurang camtulah okey ha -ha, water lilies ya okey ya. seterusnya impression sunrise uh -huh. okey brown uh, cathedral series Haystack series Houses of Parliament series, Poplar series, yep. St Giorgio Maggiore at Dusk. Mm -hmm. Oh, ini semua uh, mesti ingatlah dan hafal juga. Yep. Okey, nama-nama ni sekurang-kurangnya awak ingat, awak awak kena tahu. Okey, series ni awak ingat kan kalau series ni memang Club Monet punya lah Dia oh, akan okay. buat series of water lilies lah, macam-macam. Semua dia akan ada series-series uh, ni semua. So antara salah satunya ni ya cikgu eh. Water Lilies cikgu eh. Uh, yang itu saya imitasi. Imitasi imited, uh -uh. daripada Claude Monet punya lukisan. Lukisan. Wah itu dia. Okey kalau <coughs> tengok ni Water Lilies kan. Okey okay. cikgu ada buat satu lukisan Water Lilies. Sebab uh -huh. yang ini antara uh, karya yang sangat uh, terkenal uh -huh. uh, untuk um, Monet. Uh -huh. Okey. Baik, mungkin cikgu nak tanya okay. juga rakan-rakan kita di Google Meet. Kalau untuk Claude Monet ni, uh, mungkin kita tanya adik kita uh, Rose Aida. Ah ha, kan? Antara Claude Claude Monet punya lukisan ni, yang manakah menjadi kegemaran uh, anda, Cik? Yang mana lukisan yang awak suka? Ha, yang mana? mana lukisan yang awak suka? Yang cikgu buat nampak cikgu sayangnya dia dengan cikgu sayangnya dengan saya Ini murid murid inklusif murid perdana mm ini daripada SMK Perintis Putra Jaya Perisir 14 mm okey daripada Pulau Pinang okey nanti lepas ni jawab soalan okey okey kalau lihat ni lukisan impression sunrise ni okey cikgu pun ada buat satu oh ini pun cikgu imitasi juga cikgu cikgu imitate lebih kurang tak sama Hampir sama, ha -ha. cikgu. Tapi so, macam proses imitasi, macam mana cikgu... Yelah, macam kita kata, kata tadi, kalau ada, dalam impresionisme ni, mm -mm. dia tidak ada rules dalam nak mewarnakan... Yeah, kalau Azhar tengok, mm -hmm. Azhar, kalau awak tengok kat sini, cuba tengok lukisan dia. Ya. Yeah. Cuba tengok lukisan dia, macam... Uh, macam budak dari sekolah rendah pun ya. boleh buat kan uh -huh. uh, itu ialah sebenarnya itu ialah satu kritikan yang pernah diberikan untuk lukisan ni oh, pandai okay. soalan Azhar tu uh -huh, sebenarnya ya. inilah lukisan yang uh, dia terus dapat nama impressionisma tu okey uh, sebab pada waktu tu ada seorang pengkritik Mm -hmm. Okey dia mengkritik lukisan ni mm -hmm. sebab lukisan ni uh, berjaya dipamerkan pada ketika itu. Yeah. Sebenarnya pada waktu tu lukisan mereka buat sangat teliti. Yeah. Mereka Maksudnya bisa ada pembaris, misalnya yeah, sangat ini. betul, ke mm -hmm. kemas sangat yeah. kemas tapi lukisan ni sangatlah sangatlah bebas yeah. kan. Bebas saja. Mm -hmm. Ha tapi kalau Azza tengok sebenarnya dia bukannya Uh, level budak-budak uh, sebenarnya, yep. tapi cahaya dari segi pencahayaan mm -hmm. tu ya sangat matang, yep. sangat baik dan sangat profesional. Saya sendiri pun tak dapat nak uh, tiru macam mana Cloud Money punya yep. uh, kepakaran ni. Okay, mm -hmm. kalau lihat pada cahaya tu, mm -hmm. cahaya dia tu tepat. Okay, yep. uh, so memang dia sangat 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 dikagumi. Yep. Okay. Itu dia. Baik, kalau kita tengok cikgu dengan dengan lukisan tadi itu, yeah. Uh, color hitam itu bukanlah kala hitam yang solid tapi itu hasil gabungan. Ya, yeah, pandai. Warna-warna so. cikgu. Ya, betul okay. tu gabungan mm -hmm. semua warna untuk jadikan warna hitam. Hitam. Itu dia ya. sangat-sangat luar biasa hasil karya macam cikgu sebut tadi. Walaupun nampak hmm. macam simple cikgu, nampak macam mudah, tetapi sebenarnya sangat sukar juga ai eh, untuk orang biasa nak lukiskan tambah-tambah tangan bangku macam saya ni. Baik, cikgu kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Ya, Dan kita akan kembali selepas ini dalam teras didik TV KPM. TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Baik kita masih dalam subjek pendidikan seni visual seni catan. Tadi cikgu dah kongsikan berkenaan dengan pelukis-pelukis impresionisma. Kan, <laughs> pelukis impresionisma tadi kita dah tahu berkenaan dengan Alfred Sisley dan juga Claude Monet cikgu. Ya, betul. so kita nak terus sambung cikgu. Silakan cikgu. Mari kita teruskan pelajaran kita. Yep. Okey, Pierre August, uh, August uh, Renoir. Uh -huh. Okey, dikenali sebagai August uh, Renoir. Okey, tadi lahir pada 25 Februari tahun 1841. Ya. Yep. Okey, inilah wajahnya. Ya. Yep. Okay. Uh, kemudian hasil uh, karya dia yang terkenal, Sebenarnya pelukis ni lukisan dia orang banyak tau, beratus-ratus yep. sebenarnya. Mm -hmm. Tapi antara yang terkenal ni keluar dalam buku teks dalam okay, sejarah. Yeah. Okey. Uh, yang pertama uh, Baldu Molendie di uh, Dilagalet. Mm -hmm. Okey. Uh, kedua Lanchon of the Boating uh, Party, mm -hmm. uh, the theater box, the swing pink and blue. Yeah. Okey. Tajuk-tajuk ni uh, sebenarnya kalau awak nak ingat, mm -hmm. awak mesti tengok lukisan itu baru awak boleh ingat. Okey okay. contohnya nama macam nama lukisan tu. Ya yeah, betul. Mm -hmm. uh, macam contohnya pink and blue ni sebenarnya mm -hmm. Uh, gambar seorang kanak-kanak uh, satu pakai baju warna pink satu yeah. pakai baju warna biru mm -hmm. uh, so jadi awak senang nak ingat tak susah yeah. pun sebenarnya yeah, okey seterusnya kita lihat apa itu baldu la gelat okey ini lukisan yang dia gambarkan okey mm -hmm. seperti yang cikgu cakap impresionisme ni dia keluar dia keluar daripada bangunan dia lukis apa yang sebenarnya terjadi yeah. okey inilah yang dia gambarkan dalam lukisan dia pada tahun Uh, 1876 uh, mm -hmm. Okey, seterusnya ini uh, wow. voting party. Okey, sebenarnya kan uh, apa yang digambarkan ni kita sedikit sebanyak kita dapat tahu eh sejarah. Mm -hmm. Apa yang terjadi sejarah yeah. pada zaman dahulu-dahulu. Ya, yeah. mungkin kan? dengan cara pemakaian mereka yeah, kan? kita betul dapat tengok tu, balik budaya ini. kan. Macam-macam kita boleh belajar. Betul yeah. tak? murid-murid ni. oh serius nampaknya. Semua <laughs> <laughs> fokus dengan lukisan cikgu tengah ingat ni lukisan-lukisan yeah. lukisan yang cikgu tunjukkan ni cikgu. Ya yeah, kan kadang, -kadang mm -hmm. uh, a ada yang uh, masa perang dunia yeah. kan jadi mereka gambarkan Jadi Paris tu kita tahu sejarah uh, dunia kita. Ya. Yeah. Mm -hmm. So sebenarnya seni ni satu benda yang intelektual sebenarnya yeah. kalau uh, kalau Azhar uh, mendalami pendidikan mm -hmm. seni ni. okay. Ya yeah. yeah, cikgu. Seterusnya mari kita Uh, lihat apa itu Ekspresi seni okay? yeah. Ekspresi okay. seni nak menghasilkan karya Apa yang murid-murid faham dengan ekspresi yeah. seni. Mm -hmm. Baik cikgu, kalau kita nak uh, tengok macam tadi kalau kita tengok kepada cikgu ada sebut berkenaan dengan Pierre August Renoir. Yeah. Sama juga ketiga-tiga lukis yang cikgu tampilkan uh, untuk Impressionist aduh, Aduh, yeah. <laughs> tersasul nak sebut. So ketiga-tiga menggunakan semua teknik yang sama, tidak ada maksudnya gayanya bebas, tidak ada rule, tidak ada undang-undang dalam lukis betul cikgu. Uh -huh, Dan mungkin betul. saya nak, nak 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 tahu juga cikgu kalau Uh, kalau boleh saya tunjuk macam lukisan macam ni. Okay. Ini ini apakah mungkin tekniknya ataupun uh, gaya lukisannya cikgu? Okey, mm -hmm. ini ialah uh, teknik dan uh, gaya aliran impresionisme lah. Yang ini uh, saya lukis berdasarkan daripada uh, perasaan kita. Yep. Okey, pada waktu pada ketika itu kenapa saya memilih untuk lukis sunset ini? Kadang-kadang mm -hmm. uh, uh, dia adalah memberi kesan juga. Okay. Eh. Dia memberi kesan kepada lukisan tu. Ya. Yep. so macam mana kenapa kita pilih warna ni mm -hmm. tersebut kalau lihat pada lukisan uh, sunset ini. Yep. Okey warna kuning tu ya. Mm -hmm. Warna kuning dan warna putih. Mm -hmm. Okey macam tadi ah uh, dia kata tak guna warna putih yep. kan sebenarnya. Mm -hmm. uh, guna warna putih boleh tapi dia tak letak uh, solid color tu. Tapi ah, none. Okay. Dia akan campur menggunakan uh, palette palet lah. Okey. Okey ini ialah berus lukisan dan mm -hmm. juga uh, palette knife. Okey. Yang ini cikgu hasilkan menggunakan uh, color acrylic. Okey. Okey, uh, color acrylic, uh, bukan, acrylic. Color uh, bukan color minyak cikgu eh. Ah bukan color minyak. So okay. kalau media kata media mungkin kalau kita tengok ada dua jenis uh, warna ataupun dua jenis color yang mana color minyak dan juga acrylic tadi cikgu sebut. Mungkin ah uh, cikgu boleh kongsikan juga perbezaan. Okey. Uh, ada orang kata uh, warna minyak lebih hidup, lebih ada jiwa berbanding warna akrilik tapi ada juga kata warna akrilik sebenarnya lebih menyelah lebih menyentuh jiwa so mm -mm. macam mana tu cikgu perbezaan ini cikgu sebenarnya dia terpulang kepada citarasa sendiri okey okay? uh, macam uh, okey dengan teknik-teknik yang mm -hmm. sendiri jom kita tengok macam mana ah, cikgu hasilkan lukisan daripada time lapse ni sebab okay. sebentar nanti murid-murid mm -hmm. kita mm -hmm. akan buat lukisan so yeah. right. semua sudah ready ready tak semua dah sedia. Ah, semua dah bersedia, bersedia cikgu. Mhm. Mm okey, kita ready. Ah, okey. Seterusnya kita okay. lihat apa yang perlu kita ada untuk lukisan ni. Alat-alat right. ni. Mhm. Mm okey. Ini ialah macam uh, Azhar kata tadi, mm -hmm. abang Azhar lah. Abang mm -hmm. Azhar cakap tadi ada ada berus, yeah. warna. Mm -hmm. Okey, semua ni mesti disiapkan. Mm -hmm. Okey? Right. Boleh? Okey. Semua dah bersedia cikgu tak sabar nak melukis ni cikgu. Okey kita tengok kepada uh, time timelapse cikgu. Alright jom. <SILENCESA> rise okay. Sekarang cikgu ni buat kita tengok gaya, water lily pula. Water lily ni yang cikgu nak murid-murid buat, okey? Mm -hmm. Okay, saya nak semua buat water lily ni. So, nanti. Okey, mari kita tengok mula-mula cikgu buat background dulu, lepas tu cikgu letak a uh, uh, warna gelap. Mm -hmm. okay? bayang eh, bayangnya kemudian uh, cikgu buat bunga. Okey, senang je water lily ni paling senang. Jadi untuk masa yang singkat ni, cikgu rasa murid-murid semua mesti dah tak sabar nak buat yep. kan? Okey, mari kita mulakan. Mula Kalau saya sekarang. saya jadikan ni sebagai lukisan saya aci tak cikgu? Boleh. <laughs> so, saya tak lukis cikgu. Okey, sini okay. silakan cikgu. Mari kita buat sama-sama. Jom kita nak bagi adik-adik kita untuk teruskan melukis eh cikgu okay, eh. Okey, teruskan mm -hmm. melukis. Dia orang boleh mula melukis sementara itu kita nak tengok hasil karya ataupun kerja mereka. Yeah. Uh, cikgu cakap based on water lilies. Maksudnya based on lukisan yes. ni cikgu. Uh -huh, so betul. tak semestinya 100% jadi macam ni. Yeah. Tetapi mungkin orang kata inspirasi daripada water lilies lah cikgu eh. Ya, yeah, betul. Ah okay. Macam normally cikgu untuk water lilies ni mengambil masa berapa lama cikgu? Uh, untuk cikgu nak siapkan hasil karya Kalau waterlilis macam ini Based on cikgu nak uh, Apa tadi istilahnya? Uh... Terpulang uh, kepada uh, uh -huh. Kepada orang itu sendirilah yeah. Macam mana sedetail mana Tapi impressionisme ni Dia tak betul-betul uh, detail yeah. okay, Dia tak betul-betul detail uh -huh. uh, Jadi untuk menyiapkan ni Hanya dalam 20 minit sahaja 20 minit sahaja? Uh -huh. 20 minit sahaja uh -huh. Itu dia. Ini kalau cikgu yang lukis. <laughs> kalau saya yang lukis, saya rasa dua hari pun tak siap lagi cikgu. <laughs> Lain pula jadinya. Baik. Okay, mari kita tengok anak murid kita lukis. Okey. Adakah yang adakah ada yang dah siap ke? Hasil lukisan mereka untuk inspirasi daripada water lilies. Yang mana water lilies ni lukisan Cloud Monet cikgu. Ya, betul. Betul juga. Ya. Okey. Mm -hmm. Sementara ini kita semua fokus eh, Aa, sedang melukis untuk menyiapkan lukisan masing-masing. yang pastinya semua belum berlumba ah nak ikut apa yang cikgu sebut tadi. Uh, ada pada uh, inspirasi daripada lukisan water lilies uh, hasil lukisan daripada uh, pelukis terkenal untuk uh, impresionisma ataupun pelopor kepada uh, seni impre impresionisme ni iaitu Claude Monet uh, okey okey cikgu So okay. sementara adik-adik kita siapkan. Okay, mari kita tengok aa, ada, ada soalan tak daripada masa ni lah cikgu nak tanya so tanya soalan. Okey, ada soalan tak aa, daripada murid-murid cikgu? Hana, ada tak soalan? Haja, Nampaknya... Haja faham ke? Dah siap dah. Okey. Okay. Siapa yang dah siap aa, boleh tunjuk dengan cikgu lukisan faham? itu untuk tak? kamera cikgu. Ah untuk dia nak Ayuh. nampak ah kan bahasa isyarat <laughs> okay. tu. Okey. Okey. Kamu dah faham tak? Terus saja Farhan. Ah Shaizri. Ah ada yang dah siap cikgu? Itu ada dia. Ada yang dah siap. Ros dia. Aida nampaknya dah angkat cikgu. Lukisannya. Wow. So beautiful. Wow. Oke, okay, macam mana dengan Hana? Itu dia cantiknya. Okay. Oh, okay. ini semua semua melukis balik ataupun apa tadi istilah cikgu guna tadi? Kalau melukis balik, imitasi. Imitasi. Ah, yeah. uh, imitasi daripada lukisan karya Claude Monet untuk water lily cikgu eh? Ya, yeah, betul uh, tu. Itu dia sangat-sangat cantik eh. Kalau orang Arab kata jamilah. <laughs> okay. Cantik. Baik cikgu. Baik, seterusnya kita yep. lihat kepada slide yang seterusnya. Mm -hmm. Apresiasi seni ya, eh, bermakna yep murid akan mempamerkan hasil karya ya. okey kemudian menyatakan hasil karya dengan menjelaskan karya seni catan yang dihasilkan sendiri ya. uh -huh. bermakna mereka kena tunjuk uh -huh. okey pada semua macam dia tunjuk pada Azhar tadi lukisan ya. uh -huh. dan mereka mesti jelaskan apa yang mereka rasa tentang lukisan itu Oh, okey. Okey. Okay, kita Alright. mula dengan so, kita nak uh, dengar. Siapa yang nak mula dahulu? Okey, siapakah yang nak kongsikan? Okey, Syazril. Syazri? Syazril. Silakan Syazril. Ceritakan tentang uh, lukisan sebab walaupun lukisan itu sama, okey, walaupun lukisan itu sama, tapi uh, tapi dia punya kesan dia tu berbeza pada setiap orang. Ya, dan mungkin okay. jiwanya juga berbeza setiap. Ya, saja. betul. Mm -hmm. Jadi apa apa yang uh, murid saya Syazril rasakan masa awak uh, sediakan uh, lukisan itu. Okey, silakan Syazril. Okey, Cahaya. Mhm. Mm Okey, terang. Daripada masa? Ya, daripada masa. Okey, <laughs> uh, rasanya itu waktu bila? Waktu free dia kata. Oh. oh. Waktu free, oh free time awak melukis. Okey, tapi pada lukisan itu, awak menggambarkan uh, lukisan pada uh, waktu bila itu? Uh, sebab ada nampak cahaya kan? Hmm. Adakah itu waktu malam atau waktu siang? Maksudnya uh, apa gambaran kepada lukisan yeah. Syazrin uh, tadi. Terang, lukisan terang jadi waktu siang. Siang. Okey, okay. itu dia. Sangat-sangat luar biasa eh. Uh, ada adik, adik kita dalam uh, melukis dan cikgu uh, yeah. sementara kita ada, ada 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 juga yang mungkin nak touch up lagi sikit nak bagi lagi cantik dan kejap lagi mungkin kita nak tanya juga yang lain okay. berkenaan dengan apresiasi ataupun ekspresi apa yang dia ekspresikan dalam lukisan kita nak berhenti rehat seketika kembali selepas ini KPM dan kita masih lagi uh, belajar berkenaan dengan subjek pendidikan seni visual. Uh, topik kita seni catan. Tadi kita dah tengok hasil karya adik-adik kita uh, berimitasi uh, untuk lukisan water lilies yang mana dipelopori ataupun uh, di, uh, apa, dilukis oleh Claude Monet, pelopor uh, kepada seni catan impresionisme. <laughs> Itu dia. Baik, uh, Cikgu. Yeah. Katanya cikgu, apa lagi yang kita nak belajar lagi cikgu? Aa, kan, tengok cikgu tengah melukis tu kan. Kita nak tengoklah pula hasil cikgu punya air tangan. Aa, <laughs> itu dia. Ini lukisan yang cikgu lukis cikgu eh. Okey, sebenarnya ah mm -hmm. uh, okey, sebenarnya hasil daripada pembelajaran ni, yep. okey kita dapat um, kita dapat um, satu ilmu mm -hmm. eh, ilmu tentang impressionism. Ya. Yep. Jadi uh, Okey, murid-murid dah buat, yeah. saya dah buat. Siapa mm -hmm. lagi yang belum buat lagi? Ha, Siapa saya, lagi yang belum saya buat? Saya saya FM kita okay, belum saya buat, ini. cikgu. Saya <laughs> rasa Azhar yang. Oh, ini. saya saya kena apa buat, kata, ke, cikgu. Apa kata kita tengok okay. Abang Azhar melukis. Saya ha. bukan tak nak cikgu tapi mak saya pesan Azhar tak payah lukis tau kalau pergi <laughs> Pergi okay, mana-mana Okey mari kita lukis, lukis oh, ini pokok cikgu, eh? yeah. Oh lukis pokok mm -hmm. Okey, Ini hasil Tenang lukisan sahaja. yang saya dah lukis Tapi saya tempah melalui cikgu lah <laughs> Okey so ini kita jadikan pokok cikgu So gabungan colour ni adalah memang kita ambil hijau Ataupun campuran dua yeah. warna cikgu Ya yeah. campuran warna mm -hmm. Sebenarnya dia ada merah Okey yep warna merah ni namanya scarlet. Okey, okay, cikgu campur mm. uh, scarlet. Mm. Um okey. Dan tadi cikgu dah campurkan Cikgu, scarlet. kenapa? Saya ada satu persoalan, cikgu. Yeah. Kenapa saya punya pokok tak jadi macam cikgu punya pokok? Sebab uh, mungkin kurang a uh, mahir dari segi praktis. So lepas ni kita kena praktis yeah. lagi. Ini uh, pokok ini pokok yang cikgu buat. Dan dan ini adalah pokok yang saya buatlah. Okey, baik. So kita harap adik-adik jangan gelak kan eh, jangan gelak abang kat sini eh. Ah uh, membuat ni kalau kita tengok hasil karya adik-adik kita sangat-sangat uh, luar lah, cikgu. So saya rasa saya takut untuk meneruskan cikgu sebab takut nanti jadi lain cikgu. Ah uh, lukisan tu tu, tu tu dah cantik dah. Baik, cikgu kita nak tanya juga lah adik-adik kita, rakan-rakan yeah. kita di Google Meet. Uh, kepada yang Uh, apa nama selain daripada tadi tadi dah kongsi Syazril dah kongsi dengan kita ekspresi daripada lukisannya mungkin yang lain ada juga nak kongsikan ekspresi hasil lukisan anda sebentar tadi uh, mungkin kita boleh ambil siapa cikgu nak pilih seorang cikgu okey Hajar mm -hmm. Hajar okey Hajar silakan Hajar okey Hajar boleh tunjukkan uh, lukisan awak Ah, Haja malu cikgu dia terus tutup video dia cikgu. Haja malu. <laughs> okey, Haja, okey Haja ada balik. Okey, okay, oh, itu okay dia. Haja, mari tunjukkan lukisan awak Haja. So, hmm. Okey. Oh, cantiknya. Hmm. Water lily dia colourful. Ada yep. banyak warna. Okey, boleh tak uh, Haja jelaskan uh, tentang lukisan Haja hasilkan itu? Boleh? Ceritakan boleh. boleh. Okey. Ceritakan sekarang. Silakan aja. Okey, di taman yang cantik asyik uh -huh. okey senang nak melukis uh, impressionisme ini kerana warna okey. Kerana warna cahaya okey sangat mudah. Okey, senang sahaja. Tetapi saya Okay. Kerana hasta terus. Okay. Oh, dia letak warna terus saja. Okay. Okay. Impressionisme. Ada aja mm -hmm. tu impressionisme. Okay. okay jadi Hajar suka tak dengan aliran ini? Suka tak? Okey, oh, itu ya. so, sesuai lah dengan jiwa dia. Dia yeah. kata boleh, mm -hmm. dia suka. Mm -hmm. Okey, seterusnya. Baik, itu dia. Tahniah. Tahniah Hajar eh ah uh, lukisan yang sangat luar biasa. Tadi katanya ekspresi seni cikgu dia dengan yeah. colourful cikgu eh. Uh, yeah. maksudnya dia mungkin seorang yang ceria cikgu nampak yeah. gayanya tu. Baik cikgu, mungkinlah kita sebenarnya masa sangat-sangat mencemburui kita eh dan sebenarnya subjek ni sangat-sangat seronok sebab kita hmm. belajar berkenaan dengan uh, mengekspresikan seni kita. Mungkin cikgu boleh membagi uh, memberi rumusan terhadap apa yang kita belajar sepanjang daripada awal tadi eh, and yeah. seni catan sampailah kepada kita mengenali pelukis-pelukis impresionisme ni cikgu. Silakan cikgu. Okey, baik. Uh, sebenarnya Azhar, mm -hmm. okay, uh, tajuk kita pada hari ini ialah lebih kepada uh, teori, uh, yeah. teori aliran Barat. Mm -hmm. Tapi suka uh, sukalah untuk uh, saya buat sedikit lukisan yeah. untuk kita rasa sebab mm -hmm. uh, catan itu adalah lahir daripada uh, lukisan, yeah. kan? Uh, catan itu sendiri. Jadi mm -hmm. bila kita feel Azhar rasa pegang berus tadi itu yeah. Azhar rasa macam minat untuk belajar lagi seterusnya kan? Betul sebab Uh, tajuk sejarah kadang-kadang ada murid mungkin rasa membosankan yeah. jadi untuk murid-murid uh, penglihatan ni mereka mm -hmm. mesti melakukan aktiviti yeah. okey sedikit jadi untuk uh, tajuk hari ini mm -hmm. kita mesti tahu okey berdasarkan uh, kita mesti tahu apa itu uh, impressionisme yeah. impressionisme itu kita mesti tahu dan juga siapa pelukisnya dan apa lukisannya okey yeah. ini uh, kita boleh gambarkanlah mm -hmm. daripada uh, melalui uh, pameran eh yeah. okey itu dia okay. hasil Okey ini sisi dia. soalan ini yeah. kita mesti tahu untuk jawab uh, itu dia mesti tahu jawapannya lah yeah. uh, daripada pembelajaran hari ini yeah. okey apa yang kita dah belajar mm -hmm. okey tiga ciri-ciri aliran impresionisme mm -hmm. okey dia dilakukan di, yep. okay. mm -hmm. di luar bangunan bangunan okey di luar bangunan okey dan ada dua orang pelukis uh, lebih daripada Uh, maksudnya yeah. maksudnya ke, perlu murid-murid uh, pelajar perlu ingat semua yeah, ni. Ah yeah. yeah, uh, kalau dua orang pelukis tu saya tahu cikgu. Alfred okay, uh, Sisley dan Claude Monet. Oh. Hey bye. Eh perfect. <laughs> ya. Yeah. Okey. Itu dia dan antara ah uh, apa kata Pak pelajar-pelajar bila, bila mana mereka menguasai soalan-soalan ini sedikit sebanyak sebenarnya membantu mereka untuk menjawab dalam peperiksaan itu sendiri. Baik, terima kasih banyak Cikgu atas perkongsian dan juga sesi pembelajaran kita pada hari ini untuk pendidikan seni visual dengan topik kita seni catan sedikit sebanyak macam Cikgu cakap tadi, kita dapat mengenali sejarah dalam masa yang sama, kita dapat ekspresikan rasa hati kita, rasa jiwa kita. Baik, kepada anda semua, terima kasih kerana terus setia bersama kami di Teras Didik TV KPM selama 2 jam berturut Turut seperti biasa jangan lupa temu janji kita di lain masa dan di lain ketika sampai berjumpa lagi Assalamualaikum dan salam sejahtera bye bye kisan yang saya telah kongsikan kepada rakan-rakan menunjukkan bahawa kreativiti seseorang untuk menggunakan uh, eduk, uh, belon udara panas untuk melihat pemandangan alam uh, selain itu bagi pendapat saya Uh, lukisan tersebut telah memberikan saya perasaan uh, positif dan ilmu yang kamu dapat di sekolah itu sangat mahal ilmu yang